يبقى ايدك لورا. اوكي اوكي سجا جام سجا جام فبقى اوكي كاني بقى فاي يعني ستة فاسبت اوكي اوكي ستة استقل كاني لي ولا ولا يودا يودا ابدي ابدي بروجي بروجي دا سامباي سامباي تو تيجي لابا ولا بولان بولان هون هون ابابولا ابابولا سامباي سامباي نا ريفازا ريفازا نا ما ريكفري ريكفري يودي يودي يا انت ريزا كذا ريكفري ريكفري يودي يودي كا ريكفري ريكفري شيدو شيدو كومبريشن كومبريشن كمان كمان يمكن يمكن اقول انا اسيتد اسيتد فايل فايل فما اما انت يندا او تاوكو ثم ثم من من لاتين لاتين يعني يعني من لاتين تو لاتين تو يعني يعني بوليدا بوليدا دي سايلنت سايلنت دي يودي وجبا وجبا جدا جدا سيمي سيمي تارو تارو كان 100% 100% دفعت دفعت بس بس لا بلا دوريشن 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 دوريشنيا دي دي بوم بوم بتامبو بتامبو لبات بتو يطارت تاريخ نيابان نيابان دكا دكا فينيش فينيش بول بولم لمبون بون برلانجوتان برلانجوتان سامباي سامباي لي ليمون منام ام تاون تاون بوجا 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 سبب سبب هنا هنا بسبب بسبب بيتا بيتا فاهم فاهم بدي ليه دي بسيب سيت بيري اري بمونا بمونا هان هان بروسو بروسو بروجي بروجي ما ما تسي تو سيت فاق يا فاق يا سي سيت فاق فاق ما بروسو تو سيت بروجي بروجي كي باي كيباي بودي بودي غا هان هان يسيتت سيتت فاق فال هكا اجان يعني يعني كرا كده يعني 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 دها ده هنا هذه لا ده ده سيت شيء بس سلاينج لاين بس بس مو مو ها فال فال يا يا فاي فاي سيتت سيت ها فاي فاي سيتت سيت نسيب نسيب بس سلاينج لاين اوكي اوكي كتاكلا كتاكلا pada pada mana apa ni pada pada Sadani Sadani bila bila 2004 2016 2016 okay, sebab baik kita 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 back to back the to the future future sikit lah sikit back back to to the the future future sikit sikit contoh contoh katakanlah katakanlah saya saya update update kan kan walaupun kita walaupun kita guna guna file file accepted accepted kita kena kita kena update update dulu dulu update update file file katakanlah katakanlah at the at the middle middle of the of the project project itu itu bulan bulan tiga tiga lah lah kan kan bulan bulan tiga tiga let's say let's kita say kita kata kata 24 24 3 3 2024 2024 ah 2024 24 oh, saya saya back to the back to the future sikit future lah sikit tuan-tuan lah no? tuan-tuan kan kan boleh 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 faham boleh tuan-tuan faham no? tuan-tuan okay, baik baik katakanlah katakanlah progress progress at the at the middle middle of of the the project project 55% 55% dah dah siap siap 55% 55% ha ha 55% huh? jadi Jadi kita nak kita nak tentukan tentukan kalau kalau ikut ni ikut lah ni lah ikut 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 manual manual 2022 2022 JCR JCR ni ni manual ni manual ni saya Pasal saya pasti tahu lah sikit lah. manual Minum JCR JCR. Nanti saya Nanti tak saya tak baca. baca. Eh, baca Saya tak baca tak sempat pula sempat. pula. Okay. Saya baca Saya baca slow flow dia. dia. Pindaan Pindaan disebabkan disebabkan oleh oleh permohonan permohonan lanjutan lanjutan masa. masa. EOT. EOT. Ha, Ha, EOT. EOT. Ha, Ha, dia ada dia ada dua dua lah. tau. EOT EOT lanjutan lanjutan masa masa dengan dengan APK. APK. Ha, arah Arah perubahan perubahan kerja. kerja. Ha. Ha. Ha, ni Dan ini masa masa saja. saja. Okey. Okey. Dapat Dapat pengesahan pengesahan permohonan. permohonan No, no, dapat daripada pengesahan pengesahan permohonan permohonan daripada daripada ni ini lah. PT. PT. Lepas tu Lepas tu kontraktor kontraktor kena kena menyediakan menyediakan semula. semula Program program kerja kerja mengikut mengikut perumusan perumusan EOT EOT tersebut. tersebut. Macam Macam saya saya beritahu lah beritahu kan. lah kan. Permohonan Permohonan daripada daripada kontraktor kontraktor mestilah mestilah lebih. lebih. Nanti Nanti sebab nak sebab nak tawar tawar menawar. menawar. Ha, Ha, jadi jadi bila bila dia dia dah dah tawar tawar menawar, menawar, dia pun dia dah pun dah buat buat apa apa ni? ni Apa apa ni ni untuk apa? kita apa? Discount, Discount, discount. discount, Discount. discount. Lupa. Lupa. Discount. Discount. Jadi dia Jadi akan dia akan minta minta you you sediakan sediakan semula semula yang yang mana mana yang yang duration duration discount discount tersebut. tersebut. Ha, kan? Ha, Jadi kan? you Jadi kena you kena menyediakan menyediakan perumusan perumusan semula semula kerja kerja mengikut mengikut perumusan perumusan EOT EOT daripada daripada PT PT tersebut. tersebut. Lepas Lepas tu tu pas pas balik balik semula semula kepada kepada wakil wakil PT PT semak semak kepatuhan kepatuhan program program kerja kerja yang yang telah telah dipindah dipindah dan dan keteraturan keteraturan kerja di kerja di cadang. cadang. Ha? Ha? Kalau ni Kalau ni kalau kalau tak tak lulus, lulus kalau kalau tak tak lulus lulus baliklah. baliklah Tak tak lulus. lulus Ha? ha? Buat Buat semula semula buat buat masa semula sampai sampai ni ni ya. ya. Lepas Lepas tu tu PP PP akan akan ditentukan, ditentukan dia dia ikut ikut tak tak ikut. ikut Ha, ikut tak ikut tak ikut. ikut Kalau tak kalau tidak ikut ikut ni net buat buat semula, semula submit submit balik. balik Kalau kalau dah dah ikut, ikut tetapkan tetapkan baseline baseline baru. baru Tetapkan tetapkan baseline baseline baru. baru Kan, kan kontraktor kontraktor jana jana data data RKF RKF dan dan RKK, RKK rancang rancang kemajuan kemajuan fizikal, fizikal rancang rancang kemajuan kemajuan kerja, kerja sediakan sedangkan SK SK fizikal fizikal dan dan kewangan. kewangan Kemudian kemudian serahkan serahkan program program kerja kerja yang yang telah telah ditetapkan ditetapkan baseline. baseline Data data RKK, RKK RKF RKF dan dan SKF SKF pada pada PP. PP Dan dan untuk untuk apa? apa Laksana laksana pindaan pindaan data data tersebutlah tersebutlah dan dan masuk masuk dalam dalam skala. skala Nampak tak? nampak tak Langkah-langkah langkah-langkah bagi bagi proses proses ini ini ditunjukkan ditunjukkan di di bahagian bahagian seterusnya. seterusnya
كتير. بس يبقى 2 نكست نيكست دي دي بتبقى بتبقى بوك باك يعني يعني ارى ارى كوتر كوتر من لما سنه سنه جنب جنب بلا بريم بريم بجاسب بجاسب دي دي بيسبق بيسبق كان كان اوليك اوليك بلا بلارسان رسان كرجا ها يعني يعني بلا لا ini ini adalah adalah bentuk untuk EPK. EPK Apa apa yang ini jadi saya tepuk tangan lagi, saya akan saya akan terang terang untuk untuk masa masa saya saja ini ini datanya. datanya No, no, pindaan pindaan disebabkan disebabkan lanjutan lanjutan masa masa OT, OT yang ini yani disebabkan disebabkan benda benda lain, lain pindaan pindaan oleh oleh disebabkan benda disebabkan benda lain, lain disebabkan disebabkan apa apa kerja kerja NSC NSC berubah, berubah lalu lalu disebabkan disebabkan EPK EPK kan patut patut PHK PHK perasan perasan kan. dan No, no yang ini jadi saya tak saya mau tak mau tunjuk tunjuk kan, sebab dan apa sebab apa kita takut takut tak tak masuk. masuk Okey okay, baik, baik menetapkan menetapkan baseline baseline baru. baru Nampak. nampak Setelah setelah pindaan pindaan temu temu pelarasan pelarasan program program kerja kerja dilaksanakan dilaksanakan dan dan disetujui, disetujui baseline baseline baru baru perlu perlu ditetapkan. ditetapkan Dengan dengan menetapkan menetapkan baseline, baseline program program kerja kerja akan akan dikunci dikunci dan dan dijadikan dijadikan rujukan rujukan baru baru untuk untuk pemantauan pemantauan dan dan kawal kawal setia setia projek. projek Langkah-langkah langkah-langkah yang yang terlibat terlibat adalah adalah mula-mula mula-mula kita ditambah buat filter filter income income tax. tax. Kalau Kalau dekat nak filter filter income income tax tax ni, ni kita kita ambil ambil file file accepted accepted dan dan kita kita kena kena update. update Kita kita kena kena update update projek. project. No? No? Okay, baik, Cepat saya saya tunjuk. No? tunjuk lah. Boleh Boleh setiap ya? sebar. Link Link untuk untuk ke? Link untuk link untuk kehadiran. kehadiran. Oh, ini Link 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 untuk untuk apa? apa? Link Link untuk untuk Facebook Facebook saya. saya. Dalam Dalam Facebook Facebook saya saya tu, tu dia ada dia ada link-link link-link lain lain untuk untuk media media sosial sosial lain, lain lah TikTok TikTok lah, lah Tumblr, Tumblr Pinterest, Pinterest IG, IG X, X LinkedIn. LinkedIn No? no Siapa apa yang yang nak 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 follow follow saya saya boleh boleh lah, lah nak nak add add friend friend ke. ke Tapi tapi nak nak add add friend friend saya saya rasa rasa dah dah lebih lebih ya, ya, dah dah over 5,000. 5,000 Nak nak follow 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 boleh boleh lah. kan Nah. no Okay, okay, baik. baik Cuba kita cuba kita tengok. tengok Okay, sekarang ni sekarang ni saya saya ambil ambil daripada daripada file file accepted accepted dan dan saya saya cut cut off off date. date Pada pada bila? bila Kan? kan Okay. okay. Saya Saya save. save Saya saya save. save Mana saya mana saya save? save Ini ini kena kena ikut ikut disperse disperse area dia. area dia Saya saya save save ikut ikut updated. updated Nampak nampak saya saya save save mana? no Updated. updated Kan and updated. updated Tarikh tarikh bila? bila 24/3 24/3 kan? kan 24/3. 24/3 24/3. 24/3. 24/3 24/3 24/3. 2024. 2024 Ha? 2024. Okey baik. Cepat. Ha? Ini Ini saya saya pandang pada ramai ramai lah. lah. Saya Saya takut takut you you confuse confuse pula. pula. Okey, lepas Okay, tu lepas tu saya saya save. save. Saya Saya save. save. Dan Dan apabila apabila saya saya ambil ambil ni, ni sama sama lah lah kan kan kita kita ambil update apa ni, apa ni intro intro start start to to finish, finish macam macam JKR JKR dia dia nak nak you you focus focus dekat dekat intro intro start start to to finish. finish. Kan? Kan? You You kena kena key yang key yang satu satu sedua. dua. Intro Intro start, start, intro intro finish. finish. You You kena kena key yang key yang satu satu satu. satu. Exactly Exactly tepat tepat seperti seperti mana mana yang yang tertera tertera dalam dalam set set diary. diary. Oh, dia Oh, dia meo. meo. Okay, katakanlah Katakanlah ini ini adalah adalah progress. progress. Progress Program kerjaan lah, kerjaan lah, no? progress Program kerja. kerja. Yang Yang siap siap ditapak. ditapak. Okay, Okay, baik. baik. Yang ni Yang ni 55% 55% yang yang siap siap ditapak. ditapak. Kan? Kan? Okay. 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 Sekarang ni. Sekarang ni. Jangan Jangan saya saya buka. buka. Baseline Baseline start, start, baseline baseline finish finish lah. lah. Bagi you Bagi all you all nampak lah. nampak. Total Total slide ni slide saya ni saya tutup. tutup. Baseline. Baseline. Start. Start. Baseline. Baseline. Ada Ada certain certain kontraktor tu, kontraktor tu, arkitek arkitek kan, kan, arkitek dia arkitek di masuk masuk kelas kelas saya saya tu, tu, masuk masuk kelas belajar insipi insipi saya saya tu, tu, kelas kelas tuition tuition kan. kan. Limited Limited saya saya check check sebab sebab dia dia kata kata memang memang nampak nampak terlalu terlalu obvious lah, obvious tak lah, tak nampak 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 pelik pelik kan. lah kita. Saya Saya check check memang memang pelik pelik tuan tuan sebab sebab apa? apa Column column baseline baseline duration duration tu tu dia dia guna guna dummy dummy column. column Dia dia guna guna tahu tak? tahu Dia tak dia guna guna the column column pada apa dah column column text. text Dia dia menipu. menipu Jadi jadi apabila apabila pada pada perubahan perubahan column column duration duration semua semua static static ya. ya Tak ada tak ada ubah ubah apa. ubah ha, Sama sama juga juga dengan dengan column column duration. duration Ha, nampak. nampak Tapi tapi saya saya check ni, check ni saya saya tahulah. tahulah Saya saya nampak nampak tengok tengok gerakan gerakan yang dia semua semua kan. kan Rupanya rupanya dia dia guna guna dummy dummy column. column Dia dia pakai pakai column column text. text Lepas tu lepas tu dia dia rename rename dia. dia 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 letak letak tu tu column column duration. duration Memang tak memang tak berubah berubah lah. ha?
Kalau Kalau betul-betul betul-betul built-in-nya built-in-nya collaboration collaboration dalam dalam Microsoft Microsoft project project ni, ini, dia dia akan akan berubah berubah setiap setiap kali kali ada ada reschedule reschedule ataupun ataupun revise revise program. program. Jadi Jadi saya saya beritahu beritahu kita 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 itu itu minta minta kita itu kita itu bukan bukan surat. surat. Surat Surat, memo, memo, keluarkan memo. memo. Nampak Nampak itu itu percubaan dia percubaan nak dia nak menipu. menipu. Tak boleh Tak kan? boleh ha? Tipu Tipu ni ni memang, memang boleh tipu tipu tu tuan, tak tapi sampai sampai gila. gila. Baseline, Baseline, duration. duration. Baseline, Baseline, duration. duration. Okey, baik-baik. No? No? Tuan-tuan Tuan-tuan nampak nampak kan? kan? Baseline, Baseline, duration. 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 Start. Start. Finish. Finish. No? Boleh Oh, nampak boleh kan? nampak.